Nazari ni perempuan lah. Betul? Aku tanya, betul? Aku tanya mu ni, takut orang lain. Takut orang lain. Takut tumpu orang lain, betul? Haa, betul. Betul lah apa ni. Orang lelaki tu, orang lelaki tu, orang lelaki tu, orang lelaki tu, orang lelaki panak pun itu boleh jadi. Jadi sebelum kita akan berkongsi, saya akan berkongsi salam sepanjang nama kita. Takkan aku suruh mengapa aku boleh kan banyak orang ni dah kan. Ha, dia dulu sama. Boleh. Selok je boleh. Okey, boleh eh? Agak-agak rasa boleh dah eh? Ingat ni. Ha? Boleh? Okey, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Zawijuka ma amara Allahu bi misaqil ma'ruf atau sunnah ihsan. Nur Irwan bin Ismail. Oh, jawab saya melambak dia. Ya, boleh. Jangan saya. Kuat sikit. Kuat. Nak kuat lagi ke? Kuat sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawijuka ma'amarullahi wa sallamu wa ta'ala ismi ihsan. Nur Irwan bin Ismail. Ya, saya. Aku nikah akan dikau dengan Nurul Sazwana binti Nazarini yang berwakil wali bapanya kepada aku dengan mas kahwinnya RM20.50 tunai. Aku terima nikah Nurul Sazwana binti Nazarini dengan mas kahwinnya RM20.50 tunai. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alaihim Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil